you. Ini belajar tinju ya. Jet. Ya, dorong lagi, jet. Jet. Ya, on the side. Ya, jet run, hop, hop. Jet run, hop, hop. Jet run, hop, hop. Jadi, kiri pukul tarik baru tangan. Ya, dari yang dulu. Ayo guys, kita latihan guys. Dorong lagi. Dorong lagi. Yang kanannya dorong keras lagi. Lari juga. Iya. Jet. Jet. Fly. Jet fly. Iya. Tangan di atas. Double jet. Up, up. Double slide. Up, up. Empat kali jet slide. Up, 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 up. Kick. Rasak kamu ini. Jet. Up. Jet. Up, fly. Up. Jet slide. Up, up, kick. Iya. Mantap. Kick. Iya. Kick. Tangan di atas. Kick. Nah, tambah strike, strike. Kick. Strike. Boom. Strike. Ya, ulang. Kick. Strike. Boom. Strike. Nah, kick. Ya, lagi ulang lagi, yo. Lock it. Strike. Boom. Strike. Kick. Ya. Tangan di atas, ya. Kick. Hop. Kan masih punya perasaan tau. Kalau tidak hancur. Iya, lagi nggak yang keras. Hop, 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 right. Iya, tangan di atas. Iya, jab, hop, strike. Jab, strike. Jab, strike. Empat kali. Empat kali. Empat kali. Iya, empat kali cepat. Lebih cepat lagi. Iya, kick. Sini kan saya sih, apa di sini? Jab, jab, serat. Empat kali. Empat kali. Kick. Rasa lagi. Kamu. Lagi nakal lagi. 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 Terima kasih. Ya ampun, Ije.